좋아요도 많이 많이 눌러주시고요. 그리고 댓글도 많이 남겨주시면 제가 읽고 여러분들에게 성심성의껏 해드리도록 하겠습니다. 아, 우리 연덕이들 다시 한번 감사하고 사랑합니다. Pada setiap tahun, sebanyak 27,000 kes baru kanser wujud di Malaysia. Satu per tiga dari semua kes-kes kanser ini boleh dicegah. Satu per tiga lagi boleh disembuhkan jika dikesan dan dirawat pada peringkat awal. Kurangkan risiko kanser anda. Pilihlah untuk tidak merokok dan elakkan diri dari asap rokok. Jauhilah arak. Kekalkan berat badan yang sesuai. Makanlah makanan yang seimbang, rendah lemak dengan lebih buah-buahan dan sayur-sayuran. Dapatkan imunisasi hepatitis B untuk bayi anda mengikut jadual. Dapatkan pemeriksaan probata. Bagi wanita, amalkan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan. Ingat, kurangkan risiko kanser. Amalkan cara hidup sehat.